Komitmen Pakatan Harapan membanteras kes penyelewengan dana dan salah guna kuasa termasuk skandal 1MDB menjadi antara faktor utama kedudukan Malaysia melonjak ketara dalam Indeks Persepsi Rasuah CPI. Pakar Geostrategi Universiti Teknologi Malaysia UTM, Profesor Dr. Azmi Hassan berkata, prestasi itu membuktikan keyakinan masyarakat tempatan dan komuniti antarabangsa terhadap keseriusan kerajaan dalam memastikan sistem pentadbiran negara telus dan bersih. Memang tidak dapat dinafikan salah satu sebab kenapa kita berada di tangga yang agak bawah dari segi indeks persepsi rasuah ini adalah kes 1MDB. Kerana isu ini adalah isu besar. Ianya memberi persepsi negatif kepada masyarakat antarabangsa dan langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan dengan membawa pertuduhan ke mahkamah, ia dapat membantu sedikit bahawa kerajaan mahu menyelesaikan perkara ini. Dan ini dikatakan satu petanda baik bahawa kita mahu Malaysia diurus dengan satu dikatakan urus tadbir yang bukannya bebas rasuah, tak boleh bebas rasuah 100%, tapi kita mahu meminimumkan impak rasuah itu. Beliau menjelaskannya kepada RTM di UTM Kuala Lumpur.